Satu bangsa, satu agama, tidak ada bangsa lain kecuali Melayu. Museum dunia ada manuskrip Melayu. MSS Malay Manuskrip terdapat di seluruh museum dunia, termasuk di Amerika, termasuk di Lisbon, termasuk di Belanda, termasuk di Moskow. Dan dia heran siapakah bangsa Melayu. Akhirnya mereka mengatakan orang Malaysia. Tidak mungkin, dia kata. Bangsa ini bangsa yang paling maju ketika itu. Tak mungkin Malaysia yang mundur itu. Dan apabila dia selidiki, benar Malay manuskrip itu ialah merujuk pada orang Melayu yang sekarang bernama Malaysia. Pertanyaan kita sebagai bangsa Indonesia hanyalah, apakah benar bangsa Melayu dan bahasa Melayu itu berpusat di Malaysia? Bukannya itu semua hanyalah hasil rekayasa dari profesor-profesor amatir yang mengkaji hanya berdasarkan kemelayuan di Malaysia saja. Malaysia boleh saja mengkaji sesuai dengan pemahaman mereka, tapi kita juga punya kajian sendiri atas dasar sebagai bangsa Indonesia, yang bukan hanya dari suku Melayu saja, melainkan termasuk suku-suku lain yang ada di negeri ini. Sebelum suku Melayu berdiri, suku-suku lain juga sudah ada sebelum zaman prasasti, namun suku lain tersebut tidak dominan, namun punya pengaruh yang kuat di Nusantara. Sedangkan kaum Melayu Malaysia sendiri tergolong ke dalam kaum Melayu yang berintegritas lemah. Kaum Melayu yang tak mampu mengusir penjajah dari tanah sendiri. Bahkan museum-museum yang ada di Belanda dan Rusia diklaim sebagai milik Malaysia. Inilah fakta sejarah yang tidak bisa diterima oleh akal sehat bangsa Indonesia. Apalagi soal bahasa Indonesia yang dianggap bahasa Melayu. Satu bangsa, satu agama, tidak ada bangsa lain kecuali Melayu. Dan bagi pengkaji antropologi, kajian arkeologi, kemasyarakatan, sosiologi, mereka mengkaji bangsa ini bangsa yang sangat istimewa. Saiz yang sangat kecil. Berbanding dengan semua bangsa, dia saiz kecil. Tetapi dari segi kelebihan dalam perusahaan, perkapalan, pertukangan dan sebagainya, dia sangat luar biasa. Seorang profesor daripada Universiti Missouri memberitahu saya, dia melawat seluruh dunia. Dia dapati bahawa seluruh museum dunia ada manuskrip Melayu. MSS Malay Manuskrip terdapat di seluruh museum dunia, termasuk di Amerika, termasuk di Lisbon, termasuk di Belanda, termasuk di Moskow. Dan dia heran siapakah bangsa Melayu. Akhirnya mereka mengatakan orang Malaysia. Tidak mungkin, dia kata. Bangsa ini bangsa yang paling maju ketika itu. Tak mungkin Malaysia yang mundur itu. Dan apabila dia selidiki, benar Malay manuskrip itu ialah merujuk pada orang Melayu yang sekarang bernama Malaysia. Dia heran. Dia kata, bangsa kamu, bangsa yang jauh ketika dunia masih belum tamadun, kamu telah ada tulisan yang ditinggalkan sampai sekarang. Manuskrip yang ditulis oleh sebelum Islam lagi, apatah lagi selepas Islam, bertaburan seluruh dunia. Dan kita boleh dapati manuskrip Melayu tersebar di mana-mana saja. Dan barat, tuan-tuan, manuskrip mereka yang paling lama tulisan Shakespeare. Mereka hanya berbangga dengan tulisan Shakespeare yang dihasilkan kurun 17. Kita ada awal masih, kita sudah ada tulisan dalam bentuk artifak, dalam bentuk ada satu tulisan lota, lawan lontar, dan yang paling banyak ialah yang terukir darah sebatu, yang mencatatkan bahawa bangsa yang pernah tinggal di Punan, yang tinggal di Champa, membentuk satu tamadun yang besar. Manusianya kecil, paling kecil antara saiz-saiz pelayar-pelayar yang datang ke sini, kita paling kecil, tetapi paling pintar, kata pengkaji yang lampau. Tuan-tuan yang saya hormati, satu masa kita kuasai laut. Kita lah bangsa yang disebut sebagai bangsa maritim. Kapal-kapal yang dibina menjadi contoh kepada China. Kapal yang terbesar yang dibina adalah kapal Jong. Jong itu ialah bahasa Melayu. 7 Jong masuk Kuala, anjing masih bercawat. Maksudnya ialah Jong itu kalimah Melayu yang asal, yang kemudian digunakan oleh China. China membuat bahtera mereka berpandu kepada Jong Melayu. Satu masa dulu, Laut Champa ialah laut yang kita kawal seluruhnya. Sayang hari ini nama Laut Champa ditukar menjadi Laut Cina Selatan. Sayang sama sekali. Selat Sumatera disebut Selat Melaka sekarang. Orang Indonesia masih sebut Selat Melaka, Selat Sumatera.
British apabila mereka datang menguasai kita, dia tukar Selat Sumatera menjadi Selat Melaka. Dan Laut Cina, Laut Campa telah bertukar menjadi Laut Cina Selatan sekarang. Sejarah yang terdapat dalam nama ini masih kita dapat saksikan dalam sejarah yang lampau. Kita lihat ketika kita berada di Campa, nama-nama seperti Amarawati, Indrapura, Wijaya, Kautara, Panduranga, itulah kota-kota Melayu yang sangat terkenal di dunia. Tetapi sayang, kita membina tamadun 1000 tahun, akhirnya kita kalah. Bumi kita menjadi milik orang lain, menjadi milik Vietnam sekarang. Tuan-tuan, kalau pergi ke Vietnam, jangan sebut Campa sama sekali. Sebab apabila kita sebut Campa di Vietnam, kita mungkin ditangkap. Sebab mereka ingin putuskan sejarah Vietnam dengan Campa. Dan bagaimanakah kita tersebar ke alam Melayu dan membentuk satu tamadun daripada kekalahan kita? Bangsa Melayu adalah bangsa yang kalah, bukan kerana tidak kekuatan dalam logistik peperangan, tetapi ada pengkhianat dalam perjuangan. Sejarah yang ditunjukkan ketika Campa, musuh petualang bekerja dengan musuh untuk mengalahkan tentera mereka sendiri. Dan kalau kita pergi ke Vietnam hari ini, kita lihat ladang ataupun sawah padi yang luas, itu kita yang bina, moyang kita yang buka ladang padi ataupun sawah padi. Dan hari ini tinggal kenangan. Tuan-tuan melawat Vietnam, menyaksikan sawah padi yang terbetul luas. Inilah yang diusahakan oleh orang Melayu. Moyang kita yang kita lari sebagai orang kalah. Barangkali kita berkumpul di Kedah yang namanya asal yang kalah. Seorang kawan saya, seorang profesor, pernah sebut Campa dalam tahun 80-an lepas. Dan dia segera dicari oleh polis Vietnam dan segera terpaksa dia lari kembali melalui Kamboja sebab dia dicari, sebab sebut Campa. Campa tidak boleh sebut di Vietnam sampai hari ini. Sebab dibimbingi sebagaimana Palestin mempunyai kisah yang dituntut oleh Yahudi, dibimbingi bahawa Vietnam orang Melayu akan tuntut. Tuan-tuan, kita kehilangan bumi satu demi satu. Kita juga hilang satu bumi yang besar bernama Kamboja Desa yang sekarang menjadi Thailand. Dan kita dikalahkan oleh orang Thai yang juga suku Galuh daripada Mongolia yang sama. Mereka tidak sama dengan Biak, tetapi mereka daripada keluarga yang sama. Dan mereka telah mengalahkan kita di Kamboja Desa, yang kita membuka Bangkok, kita sebut nama Bangkok tidak lurus, yang disebut Bangkok. Sekarang orang sebut Bangkok kembali kepada bahasa Melayu asal. Sayang, kita kalah. Orang Melayu saja kalah satu demi satu. Di Campa kita kalah, Kamboja Desa kita kalah. Kemudian tinggal lagi petani, kita kalah petani. Tinggal Sekakangkera, kita kalah Singapura. Yang ada adalah sejengkal yang masih dipertahankan untuk tutunan ataupun warisan pada bangsa ataupun zuriat kita akan datang. Pertahanlah satu kawasan yang sangat kecil. Tuan-tuan yang saya hormati, satu masa dulu empire yang menguasai di kawasan ini ialah kawasan Sriwijaya. Selepas jatuhnya kerajaan Langkasuka, kerajaan Langkasuka tidak jatuh, tuan-tuan. Sebab Langkasuka memeluk Islam dan dia membentuk kerajaan Patani Darussalam. Langkasuka tidak pernah hilang sebagaimana dikatakan hilang dalam sejarah Melayu. Dalam sejarah Patani tidak hilang. Langkasuka menjadi Darussalam, berpusat di Patani, bukan Kedah. Dan oleh sebab itu sejarah Meru Mahawasa harus dikaji berdasarkan pada tulisan umat Islam kita sendiri, khususnya oleh Syekh Dapatani. Kita lihat sejarah kita yang murni, yang tidak bercampur aduk dengan tulisan yang barangkali sebelum Islam. Dan selepas itu muncul kerajaan Sriwijaya yang berpusat di Palembang ataupun di Jambi, yang kawasannya sampai ke Patani. Dan ketika itulah kita lihat sebahagian satu empire yang besar yang pernah wujud di sini. Tapi sayang, empire ini lebih kepada pahaman Buddhism, Hinduism. Dan takdir ilahi, ketika pemerintahan Khalifah Umar bin Aziz daripada kerajaan Umayyah, ketika itu raja yang merintah di sini, yang merintah di alam Melayu ini bernama Raja Sindra Varma Sriwijaya, telah memeluk Islam. Sangat awal raja telah memeluk Islam, dan raja ini menulis surat kepada
Khalifah Umar bin Aziz supaya hantar pendakwah untuk kita sampaikan mesej kepada orang Melayu. Yang disebut kepada India Timur, maksud India Timur ialah orang Melayu. Dan situlah kita lihat satu perhubungan di antara kerajaan Umayyah dengan kerajaan di alam Melayu telah terjalin. Dan Islam telah sampai di sini sangat awal. Dalam sejarah yang tulis oleh Hamka mengatakan Sayyidina Muawiyah sudah sampai ke Jawa ketika baginda masih belum menjadi khalifah. Dan Sayyidina Muawiyah lah yang menceritakan tentang satu penduduk yang disebut bangsa Jawi. Sebab dia temui orang Jawa, dia sebut orang Jawi. Dalam bahasa Arab, Jawa orangnya Jawi. Apabila orang seluruh alam Melayu ke Mekah, mereka sebut Al-Jawiyun sampai sekarang, mengambil sepenuh orang Jawa. Al-Jawi maksudnya ialah orang Jawa. Al-Jawiyun maksudnya orang Nusantara yang diitlakkan oleh orang Arab. Apabila kerajaan Sriwijaya telah, sekali lagi Sriwijaya tidak hilang, Sriwijaya menjadi kerajaan Islam. Menjadi kerajaan Islam di Kedah, menjadi Islam di seluruh alam Melayu. Dia tidak hilang, tetapi kerajaan bertukar menjadi kerajaan Islam. Sebagaimana Langkasuka menjadi Darul Islam, maka demikian jugalah Sriwijaya bertukar menjadi negara Islam. Melaka muncul lebih lebat. Melaka muncul sekitar kurun yang ke-15 ataupun lebih awal sedikit. Dan kawasan ini juga membentuk sebuah empire yang besar. Dan sejarah Melayu berulang berkali-kali. Negara yang besar akhirnya menjadi kecil, dan Melaka, empire yang besar, sudah menjadi sebuah bandar yang kecil. Bagaimana menurut pandangan kalian? Apakah ini sesuai dengan pandangan kita, sebagai bangsa besar yang memiliki beragam suku, budaya, dan bahasa?